Jadi kalau kita kata industri aerongkasa UK, Amerika Syarikat, Jepun atau Malaysia kan, semuanya sama saja. Setelah habis pengajian awal, saya pergi ke United Kingdom untuk melanjutkan pelajaran dalam bidang aerongkasa. Pada mulanya saya bekerja di Malvern, United Kingdom. Saya dan syarikat United Kingdom pada masa itu yang saya bekerja, Strand UK, telah mengambil kesempatan untuk memperkembangkan lagi perniagaan kami di kawasan yang tenaga kerjanya berkeupayaan tinggi tapi kosnya lebih murah. Saya pun kata kepada CEO dari Strand UK pada masa itu, kan, lebih ramai lagi tenaga kerja yang berkebolehan daripada saya di Malaysia. Jadi mari kita cuba untuk buka syarikat ini di Malaysia. Jadi kita mulakan syarikat ini pada 2006 di Cyberjaya. Hampir semua jurutera yang bekerja di Strand Aerospace Malaysia adalah jurutera tempatan. Ya. Hanya satu dua yang dibawa daripada luar negara sebagai tenaga pakar yang khusus. Kalau nak perhatikan syarikat-syarikat khidmat kejuruteraan yang seperti Strand di Perancis ataupun di United Kingdom ataupun daripada Amerika Syarikat, tahap kebolehan kejurutera di sini sama saja seperti syarikat-syarikat di sana. Masa saya mulakan Strand ni, kami hanya 5 orang. Sekarang kami 130 orang. Maya ialah Persatuan Industri Aerongkasa. Saya selaku Presiden Maya, responsible for menyatukan pemain-pemain industri aeroangkasa di negara kita dalam bidang maintenance atau penyelenggaraan pesawat hingga ke pembuatan pesawat. Penglibatan saya dalam MARA ini sudah sejak tahun 2014. MARA telah mengambil sedikit sebanyak daripada share Strand Aerospace Malaysia dengan tujuan untuk membangunkan sistem pendidikan MARA di dalam bidang aeroangkasa dan industri-industri teknologi tinggi. Industri aeroangkasa ini amat penting untuk memperbolehkan sesuatu negara itu untuk melonjak ke depan di dalam apa-apa bidang teknologi.